Sejahtera, good afternoon ladies and gentlemen, sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian. Kita baru saja mendapat pesanan daripada Bawang Uli, Yang Maha Mulia, pada Perhubungan Raja Muda dan dia telah membuat keputusan bahawa Menteri Besar Negara Raja Negara ini telah diperkenankan kepada Yang Maha Berhormat Muhammad Nizar, Haji Muhammad Nizar bin Jamaluddin selaku Menteri Besar. Kita juga akan melaksanakan usahanya dasar-dasar yang memberikan kebaikan kepada rakyat. Oleh hanya keputusan yang nak kita buat dalam keputusan yang berdasarkan kepada keputusan bersama, the collective decision. And that collective decision is for the interest of the rakyat. For all rakyat, for the people, from the people, for the people, to the people. Kami berharap bahawa kerajaan campuran DAP dan DA ini adalah kerajaan rakyat yang memberikan kebaikan kepada mereka di atas dasar-dasar yang memberikan kepentingan kepada rakyat. Kita juga mengambil kira penubuhan jawatan untuk mengambil kira rakyat-rakyat berbilang kaum, khususnya kaum Cina dan juga kaum India, yang mana jawatan timbalan Menteri Besar pertama, timbalan Menteri Besar kedua, untuk mengambil kira kepentingan rakyat kaum Cina